Kembali lagi bersama kami di Malaysia hari ini. Pastinya kita nak tahu bila Raya sebenarnya. Ha. Ada yang kata Jumaat, ada pula yang kata eh, Sabtu. Kalau Jumaat besok lah itulah sebab kita ni tak naklah kejadian yang sama hmm. berulang seperti tahun lepas. Dengan tak sempat nak buat persiapannya dengan tak sempat nak sediakan juadahnya. Hmm. Tapi, bawa bertenang semua, hari ini kita nak buat pencerahan. Ha, ah, okey. Dan sebenarnya perkara-perkara ini uh, tular apabila ialah uh, orang Malaysia ni kadang dia orang pandai kan. Dia orang baca-baca-baca-baca, uh, ada yang tular yang mengatakan uh, Jumaat Raya, uh, Dan juga ada juga yang mengatakan bahawa uh, pusat astronomi antarabangsa yang berpangkalan dekat UE hmm. yang mengatakan bahawa kita akan menyambut satu Syawal pada esok hari. Ah. ah tapi itulah dia, itu di luar negara ya. Ah kita kena ingat dan dalam Malaysia dalam negara kita ini uh -huh. ah, kita kena melihat anak bulan dalam sudut rukiah dan sebagainya. Baik, kita nak bincangkan raya awal atau tidak bersama dengan tetamu istimewa yang Syai pagi uh -huh. ini. Ini dia saya nak perkenalkan Profesor Madia TS Dr Zeti Syarizat Hamidi, Terima jawatan ya. kuasa ahli falak negeri Selangor dan timbalan dekan pendidikan jaringan industri dan alumni Fakulti Sains Gunaan UiTM. Selamat datang datang, doktor. Terima kasih Rina, terima kasih Fazli. Okey, kita ni lah nak tahu raya awal ataupun tidak. Pastinya kita uh, tak nak kejadian yang sama berulang dan ramai yang sebenarnya ambil iktibar daripada tahun lepas membuat persediaan awal. Betul. Tapi kalau nak diikutkan sebenarnya doktor bila sebenarnya uh, tarikh yang sesuai ataupun waktu yang sesuai nak tengok anak bulan. Ah bagus tu uh, soalan rina ya kalau yeah. kita tengokkan um, sebenarnya kalau uh, ikutkan kita dalam kalender hijri ni kita memang uh, dalam tempoh 29 dan 30 hari untuk satu bulan tu yeah. ya dan uh, maknanya kita berbeza sedikit dengan tahun, tahun biasa masih ini. kita akan kali ikutkan uh, 354 hingga 335 jadi kalau biasa tu 356 mm. macam tu kan mm. jadi uh, kat situ um, kita nampak um, Biasanya 29 syawal tu kita akan mencerap, mencerap anak, okay. uh, anak bulan. Okay. Ataupun kita namakan sebagai hilal di situ. Mm. Dan di situ uh, memang uh, kita mengikut mingkana ya mm. Yang mana dia ada elemen-elemen um, teori di situ. Pengiraan dan hisap. Mm -hmm. Dan juga kita ada elemen... Uh, apa ni cerapan cerapan di situ yeah. jadi petang ni kita akan lihat uh, lepas maghrib ni sama ada kita akan syawal yeah. atau tidak kan okay. uh, jadi memang soalan yang memang sentiasa -sen kali ditanyalah kalau ikutkan um, mm -hmm. apa ni daripada awal awal puasa dah tanya dah bila nak raya kan um, <laughs> macam tu uh, memang um, tapi uh, yang bagus ni right malaysia mereka peka mereka peka terhadap perkembangan semasa mm -hmm. tak ingin tahu macam mana sebenarnya kita nak kira mm -hmm. uh, apa ni um, anak bulan dah juga, juga macam mana nak tentukan uh, raya haji raya puasa dan juga uh, apa ni syawal misalnya ya. Mm -hmm. So um, kita akan dapat tahu nanti ya uh, macam tu. Mm -hmm. Mm -hmm. Apa yang kita familkan sekarang ni adalah dari segi kedudukan anak bulan. Mungkin kami ni kurang fahamlah mm -hmm. dari segi kedudukannya. Uh, Doktor mungkin boleh perjelas? Boleh, boleh. Okey, kalau kita tengok kat sini kita nampak kedudukan anak bulan mm -hmm. uh, syawal ya di situ mm -hmm. uh, maknanya pada petang ni pada maghrib ini insya-Allah mm -hmm ya kita akan berpeluang melihat hilal uh -huh. dengan uh, attitude uh, dua darjah ya dua darjah 18 minit okay. Uh -huh. ya, maknanya berapa tinggi bulan tu ataupun berapa tinggi anak bulan tersebut uh -huh. kan jadi dua darjah tu diibarat kalau satu darjah tu kita ada tengok kat ufuk tu okay. kita letak jari macam ni Itu uh -huh. uh, tu satu darjah tapi kalau dua darjah uh -huh. macam tu je jadi tinggi dia tu mm -hmm. memang kecil sangat daripada paras Lohan laut dia tu. terlalu kecil. Kecil maknanya mm. ni maknanya dekat sangat dengan laut mm. uh, okay. dengan dengan paras laut tu. Okay. Jadi bila kat situ um, dia akan mengambil masa um, minit yang 12 minit saja kan. Okay. Jadi memang sangat-sangat Um, maknanya cepat peluang hmm. untuk mencerap tu ya kita akan tengok macam mana nak mencerap tu um, dan uh, peluang ni memang perlu uh, maknanya di lah kan macam tu uh, dari, uh, oleh uh, ahli-ahli falak ya dan uh, selalunya um, kita tengok juga macam elongasi ataupun jarak lengkung pun uh, dua darjah lebih ya Um, ikan duri ya hmm. maknanya dari segi uh, cerapan dan sebagainya kita um, ada dua kriteria yang mana kita akan melihat dari segi ketinggian okay. dan juga dari segi elongasi dia ataupun jarak lengkung dia so kalau ikutkan um, ikan duri ya um, hmm. kita perlukan um, apa ni Tiga darjah eh, dekat situ so um, dari situ kita juga perlukan uh, 6.4 untuk jarak lengkung tu dekat situ hmm. jadinya bila um, melihat pada data hari ini, okay. pada petang ni yeah um dia tidak mematuhi ya dia tidak mematuhi um syarat inkandur yang mm -hmm. Okay. okay. Mm. jadi pada pemerhatian di peringkat awal ni uh, nampak gayanya besok macam tak kayalah uh, tapi pemerhatian <laughs> awal lah kan uh, secara, uh, teori secara, mm. teorinya. Hmm, secara teori secara teorinya tapi kita sebagai orang biasa ni mm. yalah kita nak tahu juga antara mungkin bentuk dan juga rupa bulan mm -hmm. yang dilihat uh, daripada sudut pakar sebab kita masih lagi ingat pada tahun uh, 1983 mm -hmm. uh, di mana negeri Perak dan Johor ni beri awal mm hmm. pada tahun itu. Itu ianya disebabkan apabila golongan nelayan ternampak uh, korononya mereka nampak oh tu ada anak bulan. Uh, jadi jadi benda du, waktu ketika tu tu uh, benda tu tersebar. Hmm. Dia tak macam sekarang ni ialah media sosial dan sebagainya dulunya beroroh-oroh hmm. sampailah ke pengetahuan mufti dan sebagainya. Uh, atas sebab itu uh, pihak kerajaan negeri uh, Johor dan juga Perak mestiikan besoknya raya. Uh, hmm. tapi itu dahulu lah kan. Okey tapi untuk waktu sekarang ni nak tanyalah macam mana rupanya bentuk uh, bulan eh kan. Hilah tu. Uh, ha, Hilah bulan tu, lah, bulan macam mana? Uh. Hilah tak nak bulan tu kalau kita tengok memang sangat sangat halus. Ya, yeah. yeah, dia punya cahaya tu memang kita nampak memang uh, apa tu dia memang sikitlah sangat ya. Yeah? Jadi ia terbias kepada oh, cahaya ah yeah. uh, daripada cahaya matahari oh. tu ya yeah? memang kita nampak hmm. kalau ikutkan dengan mata kasar tu sebenarnya kita susah nak nampak. Hmm. Hmm. Kita perlu menggunakan teleskop <toskop>. ya. Yeah? Hmm. Dan bayangkan itu dekat paras laut tu ya yeah? dekat dekat berapa darjah Daripada paras laut hmm. dan um, potensi untuk melihat dengan mata kasar tu um, sukar ya. Yeah? Jadi kita hmm. memerlukan alat bantuan untuk melihat ini ya, ni pun kira 18 jam kalau ikut kat situ eh ya. uh, uh -huh. jadinya um jika kita lihat daripada gambar uh, berikutnya ya uh -huh. kita nampak perbezaan antara hilal ataupun hilal syawal tahun lepas 2022 uh -huh. dan juga syawal 2023 di mana di situ um kita tengok umur tu ya umur tu 15 jam bagi tahun lepas okay. 15 jam dan tinggi sikit kan okay. kita nampak dia tinggi sikit kat situ uh -huh. dan um bila maghrib tu kan matahari akan terbenam. Mm -hmm. matahari terbenam yeah. dan kedudukan uh, hilal itu memang di berada di situ. Di okay. mana terbias um, cahaya matahari itu mm. oleh bulan itu. Jadi kita nampak sebenarnya yang cahaya bulan itu adalah daripada matahari. matahari. Uh, daripada matahari. Jadi kita nampak kat situ pada kedegian tu tahun lepas tu untuk umur 15 jam memang um, sangat sangat berpotensi untuk nampak mm. kan dan kita nampak di Sabah ya mm. um tahun ni tahun ni kedudukan dekat bawah sikit mm. uh, orang kata macam um, dia adik sikitlah 7 jam 7 mm. uh, jam dia punya tu kan jadi bila 7 jam tu dia berada di bawah dan uh, kita akan nampak um, apa ni bagaimana um, cepat nilah anu uh, apa jurisian ya tempoh masa yang diperlukan untuk sebelum dia terbenam untuk kita um, mencerap hilal tu mm -hmm. ya uh, kat situ. Mm -hmm. uh, doktor saya juga nak tahu sebab mm. kalau kita lihat ada juga sebilangan negara yang sememangnya sudah jelas uh. untuk uh, penampakan hilal ini kan oh, dan betul. mereka sudah ada penetapan tarikh satu Syawal tu mm -hmm. dan uh, bagaimana perbezaannya dengan negara kita sebab kalau kita ikutkan apa sebenarnya pendekatan yang kita guna kalau kita tak nampak ah okey kalau kita tak nampak hilal um, apa ni malam ni okey mm. uh, maghrib ni bermakna kita akan berpuasa 30 uh, 30 ramadan mm. masuk 30 ramadan yeah. dan um, jika kita nampak ya yeah, uh, makanya kita akan uh, raya raya syawal ya okay. yeah, sebabnya um, itu yang, yang istimewanya yang himtani ruqyah ni sebab dia mengikut syarat dan dia sesuai dengan mazhab Syafi'i ni <coughs> Maknanya um, keperluan untuk kita melihat ya? yang mengikut sudah Nabi, kita perlu melihat walaupun sama ada kita memenuhi dari segi teoretikal tu kan. Macam kita tengok kalau ikutkan teori tu kita, um, mungkin susah lah nak nampak kan. Mm -hmm. Tapi dari segi, um, tapi kita masih perlu, perlu mm. melihat dan um, itulah yang dilakukan oleh Al-Ali Falak. Nah, mm. mm. Okey, doktor. Kalau kita nak melihat um, anak bulan ini, sudah pastinya kita memerlukan keadaan cuaca yang sangat-sangat cantik. Betul. Dan kalau uh, berlakunya hujan ataupun yalah, keadaan yang tak menentu, mungkin mm. ianya sedikit sebanyak mengganggu proses pencerapan untuk kita nak melihat hilal. kan. Jadi sekarang ini kalau kita lihat juga keadaan jerebu pun berlaku juga di setengah kawasan di Malaysia ini. Adakah ianya sedikit sebanyak mengganggu proses pencerapan nanti? sedikit mengganggu mm -hmm. sebab kedudukan hila tu kat bawah kan mm -hmm. dia macam rendah sedikit yeah. jadi um, kat um, beberapa tempat di uh, sekitar negeri mungkin belah utara mm -hmm. mungkin akan terganggu sedikit eh. yep. namun uh, itu tidak bermakna kalau, uh, apa ni kalau maknanya kita direzekikan kalau Allah nak buka langit tu kata mm -hmm. orang nah, tu ya. kan mm -hmm. dalam tempoh 12 minit tu kita boleh lihat di satu kawasan di satu kawasan daripad, daripada 29 buah tempat insyaallah makanya esoknya adalah hari raya mm -hmm. aa, macam tu mm -hmm. apa sebenarnya peralatan yang diguna kan oleh mereka untuk mencerap anak bulan ini Okey, um kita akan menggunakan teleskop. Ya, yeah. uh, teleskop adalah alat optik yang mana um apa ni uh, sering kali digunakan oleh ahli okay. dan juga theodolite, ya. Yeah. Theodolite uh, yang mana sering kali digunakan oleh uh, JUPEM ya yeah, dekat situ. Okay. Dan uh, di situ juga kita uh, apa ni ada juga merekodkan data, ya. Yeah. Uh, kita okay. tengok data macam mana turunnya fasa-fasa bulan mengikut uh, masa tertentu misalnya. Dan persiapan ni sebenarnya perlu dilakukan maknanya lebih awal. Okay. Mungkin dua jam sebenarnya kita kita dah ada lepas okay. lepas asal tu kita dia dah dah start dah apa mm. setup teleskop mm. apa semua dan um, kita perlu membuat uh, penjejakan maknanya alignment mm. untuk pastikan maknanya teleskop tu betul-betul tala tepat ke hilal ataupun anak bulan tersebut mm. Uh, mm. macam tu jadinya um, di situ um, dia memerlukan um, apa ni uh, skill lah ataupun kemahiran mm. oleh ahli falak ya eh, mm. uh, untuk mencerap hilal Hmm. Okey, um, kalau ahli falak ni yang nak melihat hmm. anak bulan ni kita tahu ianya bukannya um, apa kita lihat di kawasan-kawasan uh, tertentu saja, malahan hmm. uh, hampir keseluruhannya termasuk di Sabah kan. Hmm. Okey, andai katalah, andai kata di Sabah kita nampak anak bulan. Okey, tapi ada dekat tempat lain tak nampak anak bulan. Jadi, ianya macam mana kita nak tentukan uh, besok raya ataupun tidak? Adakah ianya ditentukan dengan suara majoriti? Ataupun siapa yang menentukan sebenarnya untuk uh, kita menyambut satu cawal esok ataupun lusa? Okey, hmm. andai kata ya. Mm. um, cerapan berjaya di satu tempat. Okay. Misalnya Sabah. Mm. Bermakna makanya um, laporan akan di, diberikan kepada um, penyimpan mohor diraja okay. Dan uh, walaupun satu tempat, maka diistiharkan raya. Di dia tak ikut majoriti. Seperti tahun lepas. Ah, ya, betul. Dia tak ikut majoriti. Dia ikut sebab dia mewakili satu tempat tu dan mewakili satu Malaysia um dekat situ jadinya um apa ni um, akan diistiharkan dan sebenarnya uh, sebenarnya kita memang ada keanggotaan yang MABIMS yang mana uh, ia adalah menteri agama di kalangan anggota um, Brunei pasal um, kita ada Indonesia Malaysia dengan Singapura yeah. dan um apa ni semua negara tersebut sebenarnya mengamalkan ikatan ukhuwah uh, ha uh, okay. macam tu Baik, sedikitlah sikitlah uh, mungkin kata-kata daripada doktor kan okay. ini kerisauan dan kebimbangan uh, mm -mm. oleh seluruh umat Islam di negara kita ni kan uh, kalau ada yang uh, sebenarnya mengharapkan biarlah Sabtu mm -mm. supaya sempat sampai di kampung dan sebagainya jadi kita nak uh, memberi pencerahan semua supaya mereka ni bertenang untuk meraihkan lebaran okey alright um apa kita masyarakat dah mula peka jadi um, InsyaAllah ya, kalau ikutkan kan Ruya, um, sebenarnya tidak mematuhi. Namun begitu, kita perlu melihat tu sebab itu namanya Ruya. Ruya itu maksudnya melihat atau mencerap. Dan um, apa tujuh jam tu sebenarnya rekod. Ya, kalau kita dapat tujuh jam tu rekod Malaysia lah. Ya? Uh, sebabnya anak bulan tu nilai dia kecil. Hmm. Jadinya um, apanya uh, saya tak boleh kata pasti yeah. tak boleh tak boleh kata pasti kita akan <laughs> lihat juga cerapan tu juga yeah. ya namun uh, dari segi teorinya mm -hmm. uh, mungkin hari Sabtu ya mungkin tapinya kalau lah dari segi apa um, Jika itulah Macam saya kata tadi mm. Jika ditakdirkan Terbuka langit mm. Dan um, dapat satu tempat tu mm. Makanya um, Esoklah raya <laughs> <laughs> Tapi raya Malaysia Saya pasti Mereka dah pun bersedia Sebab berdasarkan Pengalaman tahun lepas kan Itulah ah, Betul hmm. Baik terima kasih Kita nak ucapkan kepada Profesor Madya TS Dr. Zeti Syarizat Hamidi mm. Jawatan maaf. Kuasa Alifalat Negeri Selangor Dan Timbalan Dekan Pendidikan Jaringan Industri Dan Alumni Fakulti Sains Gunaan. Dan saya harapkan Tentu-tentu kita Dah dapat pencerahan ni boleh yep. bertendanglah buat persediaan apa yang perlu Betul. kalau esok pun kita dah tak terkejut <laughs> okay. janganlah kita sebarangan hmm. kita mengatakan bahawa esok raya dan sebagainya kan Aa, sebab ianya ditentukan dengan proses pencerapan daripada ahli-ahli falak terima kasih doktor